Di studio kita ada Lisa dan Yusri. Oh my God. Thank you so much guys for coming to the show. Yes, you have to speak English, okay? Yeah. Why? Because diorang tengah nak mempromosikan sesuatu untuk Oh My English. After school. After school. Lisa dan juga Yusri bakal muncul dalam episod yang terakhir bagi Oh My English. Grand finale, Hari ini 6:30 petang. Ya, yeah, betul. Di Astro Maya Hijri juga di TVIQ. So, you guys keluar jadi apa kan? Tajuk dia adalah pengintip, VIP pengintip. VIP pengintip. VIP pengintip. Apakah pengintip? Ya. Tapi kalau macam watak Lisa, Lisa berlakon sebagai Lisa. Tetapi Lisa akan jadi seorang waitress. Juga sepupu kepada Emilia, salah seorang. Sepupu Emilia, hari tu ingat tak? Sepupu Emilia. Emilia yang mana? Oh, yang macam Mak Salih hari tu. Sepupu kepada Emilia. Jadi macam Emilia tak dapat nak pergi kerja pada hari itu. So, ganti Lisa take over. Mana ha, restoran ni? Saya dalam skrip tulis man in cap. Man in cap. Saya watak saya macam lebih kuranglah tapi man in baseball cap. Man in baseball cap. Man in baseball cap. So dia macam berminatlah dengan waitress baru ni lebih kurang. Tapi realiti dia dah dapat dah. Dia minatlah dengan waitress baru ni. Dia ambil yang suami je untuk buat tu. Dia tak bagi chan. Dia tak bagi chan langsung ke orang lain. Tapi Lisa dan Yusri pernah bekerjasama dalam filem Ular. Kemudian kita buat Ibu Bibipedia. Dan ini adalah kali pertama di mana kami bekerjasama dalam sebuah sitcom edutainment. Jadi lain lah. Cameo juga kan? Yes, cameo. Dan secara overallnya, kalau orang menonton episod ni, apa yang akan dapat? Lisa rasa macam bagi mereka yang memang followers ataupun memang peminat Oh My English, mungkin akan obviously dia akan dapat belajar beberapa perkataan baru lah. Saya suka tu because Oh My English sambil belajar sambil tu dia hiburan. Edutainment. Tapi bila ada Lisa dengan Yusri juga, mungkin macam yang bagi mereka yang menyokong kami berdua akan rasa macam, oh that's nice. Kita pun dah macam not really watak kanak-kanak lagi dah lah. Macam like kakak-kakak abang-abang dah. Tapi ni kalau dah macam masuk dekat Oh My English ni jadi stalker, yang ni jadi waitress, dia macam kanak-kanak kan jugalah perangai tu. Tak ada, saya memang tak ada. Memang. What a confession. Obviously memang lah. Laki, suami kan? Kenalah stop. Suami kan? Suami kan? Kenalah stop bini sendiri. Jarang tu benda tu berlaku. Selalu bila jadi laki bini dah tak boleh lah. Ni, OMI dah 4 tahun tau sebenarnya bersiaran. Sama dengan kita lah. Betul. Congratulations, meletup. 4 tahun. Di sini pun ada belajar bahasa Inggeris juga kan? Mabel selalu ajar bahasa Inggeris. Saya selalu ajar bahasa Inggeris. Tengoklah berapa ramai yang gagal. Kalau nak belajar bahasa Inggeris, yang versi gagal main sini. Tapi sebenarnya UMI ni, dia sangat terhibur. Di mana bukan saja orang-orang yang pelajar-pelajar yang tengok. Sampai mak ayah pun tengok sekali. Ya, betul. Jadi, kalau kita nak conclude kan, UMI ni, apa dia sebenarnya di mata anda semua? Lisa sangat-sangat menyokong sebenarnya rancangan seperti Oh My English. Sebab Lisa memang suka jenis cara pembelajaran yang santai. Diselitkan fun, yang diselitkan sedikit hiburan. Sambil baring, sambil belajar kan. Tak serius sangatlah. Sebab kalau terlalu rigid mungkin macam itu mungkin agak terlalu bosan mungkin. Tapi bila dia buat macam ni dalam bentuk hiburan, kadang-kadang apa yang nak disampaikan menerusi hiburan tu yang lagi cepat sampai, lagi impact dia. Cikgu-cikgu sekolah semua dah kena ambil artis tau datang sekolah ajar. Matematik, bahasa Inggeris, sejarah. Sebagai ibu bapa juga. Would you cari your kid nanti to watch your Definitely. Even sebagai sebagai orang yang sebagai penonton. Saya sebelum ni bila tengok best juga kalau masuk berlakon jadi Oh My English ni kan. Layan. Alhamdulillah dapat rezeki. Dapat jugalah. Alhamdulillah. Tercapai cita-cita dia nak berlakon. Kenal kan? IOME first season dulu dah masuk dah. Pioneer. Okey, mungkin sedikitlah kita nak cerita tentang mungkin perkembangan anak. Babypedia tu tak ada sambung, season tu. Insya-Allah, bagus. Kan kau ingat tak mana Babypedia tu? Ada yang macam susu tu ingat. Susu. Lepas tu macam-macam lah. Yusri kena keluar pergi cari daun-daun tak apa-apa kan, lah. Macam-macam dia. Tapi ya, mungkin peminat anda semua nak tahu perkembangan you okay dan everything. Alhamdulillah, Yahara makin ciki. Makin ciki, naughty. Dia ciki, dia suka musik lah sekarang. Dah berjalan. Dia ada saksikan sebuah rancangan kartun ni. Dan rancangan kartun ni ada satu watak tu yang dia bersin.
Okay. Dia buat hocum, hocum dia bersin. Okay. So dia duduk gelak. Ari yang dia gelak. Kita pun why is laughing? Dia tengok orang bersin je dia gelak. Dia gelak. Oh, lepas tu mudah terhibur tu anak. Lepas ya betul. Sama macam mak dia, mak dia pun mudah terhibur. Mudah terhibur. Kemudian lepas habis dia episod tu tiba-tiba dia buat hacum. Alah. Hacum. Oi lagi aku lagi terhibur tengok mak dia buat. Ni pasal tu suami dia kena stop ni. Patutlah suami dia sekena selalu ada. Okay, mak dia hacum pun orang lain dah terhibur guys, dah. Guys, kita tak kena macam gini ni. Okay, so this episode is going to be at bila? Hari Ahad. This Sunday, right? 6:30 petang. Mak TV IQ dan juga Maya HD. Ya, yeah, betul. Alright. Thank you so much, Lisa. Thank terima kasih, Lofa dan juga Nabil. By the way, congratulations for your show. Thank you. For the show, kan? Bukan apa-apa. Okay. Congratulations juga lah kepada Nabil untuk Gegar Vergasa juga. Okay, guys. Cakap pasal show. Sebab dah lama tak berlakon and you're back now in the game. So, yeah. Good lah.